Oh, buat apa ni? Sorry, saya cuma nak pastikan awak okey je. Saya tak ada niat apa-apa yang buruk. Saya cuma risau takut awak pingsan macam pagi tadi. Saya minta maaf sebab saya tak dapat tolong awak tadi. Saya tak perlukan pertolongan awak. Saya tahu. Saya sedar saya ini banyak kekurangan. Saya tak sempurna. Tak sempurna macam kekasih awak tu. Jangan sibuk, boleh tak? Mestilah saya sibuk sebab awak cakap awak nak kahwin dengan saya. Ya, betul. Terima kasih, Aira, sebab terima saya. Terima kasih sebab bagi saya lagi satu peluang. Sama-sama. Tapi jangan mimpilah, ya. Mak, Aira dah buat keputusan, Mak. Aira pilih Hayat. Dan keluarga dia akan datang hujung minggu ni. Mak tak setuju. Mak percaya Im boleh bahagiakan Aira. Macam mana Im bahagiakan arwah Hana dulu? Mak. Dahlah tu. Aira pilih Hayat, Mak. Im tahu Im ni siapa. Biarlah. Im tak payah risau. Aira, dahlah tak payah menangis macam ni. Kau buat aku tak sedar hatilah macam ni. Aku tak suka, kau faham tak? Aku tak suka. Aku tak nak dekat dia. Aku benci lelaki curang. Kenapa Mak susah sangat nak faham aku? Dahlah tu. Kan aku cakap dengan kau, aku nak kahwin dengan kau. Kau tak percaya aku ke apa? Kau ingat Mak aku nak terima kau? Dia daripada dulu sampai sekarang pun susah nak faham aku, kau tahu tak? Aira, kita tak cuba lagi. Kau tak baik tuduh Mak macam tu.